Ada tanggungjawab sebagai khalifah ialah niabatan anin dumuwah, sambung kerja Nabi. Sambung kerja Nabi ini fi hirasati din, untuk memelihara agama, untuk menjaga agama, au iqamati din, ataupun untuk menegakkan agama di atas muka bumi ini, termasuk tanah air kita. Pelihara agama dan tegakkan agama adalah merupakan tanggungjawab setiap individu, terutama mereka yang telah mengucap kalimah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apabila melafazkan dua kalimah syahadah, mengaku bahawa tiada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah dan Muhammad itu adalah utusan Allah, menjadi tanggungjawab kepada setiap individu yang telah mengucap dua kalimah syahadah, melaksanakan tuntutan syahadatain, antaranya ialah mempertahankan agama dan menegakkan agama di atas muka bumi. Tak boleh sama sekali apabila kita mengucap dua kalimah syahadah kemudian kita berpeluk tubuh. Cukuplah sekadar kita dah semayang, kita sudah puasa, kita sudah mengeluarkan zakat, kita sudah mengerjakan haji, kita berasa cukup dengan ibadat-ibadat rutin yang kita lakukan tanpa menyedari salah satu daripada tuntutan asyhadatain ialah mesti mempertahankan dan menegakkan agama di atas muka bumi. Ataupun di mana kita berada, di situlah kita mesti berjuang untuk menegakkan agama. Di mana bumi kita pijak, di situlah Islam kita junjung. Ini adalah tanggungjawab setiap individu. Ini bukan kerja Tok Guru, ini bukan kerja Tok Lebai, ini bukan kerja Tok Imam, ini bukan kerja ulama. Ini adalah kerja setiap individu Muslim yang telah mengaku beriman kepada Allah dengan ikrar bahawa tiada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah dan Muhammad adalah utusan Allah. Saudara, ini kerja khalifah.